Hai semua, salam satu Malaysia, wanakam. Hari ini Jenny nak buat nasi manis ya, yang biasa orang India buat ya. Nasi manis dicampur dengan gula merah ya. Jenny buat untuk portion yang sikit aja ya, bukan banyak ya. Jenny ambil beras setengah cawan ni. Jenny dah basuh, toskan, lepas tu saya rendam. Ini susu segar ya, apa-apa brand pun boleh, yang kecil sekali ya. Kismis sebanyak ini dengan gajus sebanyak ini. Jenny masukkan gula perang ya, gula perang dalam 3-4 sudu lah. Tengok keperluan kemanisan semua ya. Ini kondrip nak ponggol ya korang. Simple lah nak ponggol ya korang. Vitla semua sahaja nama sahper itu kan nak ponggol ya korang. Arisi arah kola edutirukkan. Arisi arah kola nalla kalivi ura vichirukkan. Kismis edutirukkan kubulo. Mundri parpa edutirukkan. Palu na vandhi enda fresh ana palu enda kota palu thaan paayikkan. Apuram Jenny dah masukkan 3 sudu minyak sapi ya, untuk goreng kismis dengan gajus ya. 1 tablespoon ini letakkan, ada borikir letakkan. Ini daripada kismis itu borikir letakkan, 1 tablespoon ini letakkan. Ini ya, gajus dan kismis saya gorengkan sedikit dengan minyak sapi ya. Minyak sapi kalau banyak sikit sedap ya, memang sedap ya. Nah, undri parpo kismiso neyile vandu varikitan, neyile varikitan. Dalam periuk yang sama Jenny masukkan 1/2 cawan air ya. 1/2 cawan air. Adik panela 1 cup தண்ணி ஊத்திருக்கேன், 1 cup தண்ணி ஊத்திருக்கேன். இதுக்கு பிறகு அரிசியை போடலாம். Selepas ni boleh masukkan beras ya. Beras kita boleh masukkan. Ya, Jenny dah masukkan beras ya. Beras setengah cawan tu Jenny dah masukkan. Sekarang biar dia masak ya. Arisi போட்டுட்டேன். Arisi போட்டு கொஞ்சம் உப்பு போட்டுட்டேன். கொஞ்சம் உப்பு போட்டுட்டேன். இப்போ அது வந்து வேகணும். Jenny ada masukkan garam sedikit ya. Garam sedikit. Secukupnya ya, garam secukupnya. Ini dia ya, nasi dah masak. Kita kena masakkan dia lembik sikit ya, baru dia punya texture memang dia sedap. Sadam vandiruchu. தண்ணி கூட ஊத்தி கூட வைக்கலாம், கொஞ்சம் கொலகொலன்னு இருந்தா தான் நல்லா இருக்கும். தண்ணி கூட ஊத்தி கூட இது பண்ணா. இப்போ வந்து பாலை வந்து அம்மா ஊத்தும். sekarang kita boleh masukkan susu ya, susu yang dalam kotak kecil itu. Saya dah masukkan susu ya. Memang dia texture dia memang lembik ya. Dia kena lembik baru dia sedap dimakan. Ya. Palu ஊத்திட்டேன். இன்னும் நல்லா கொதிக்க விடுங்க. பால் வந்து கூட இருந்து கொஞ்சம் நல்லா திக்காக வந்தால் தான் நல்லாயிருக்கும். கொஞ்சம் ஸ்கரா கிட்ட போய் மசுக்கா குண்டு பாருங்க, நல்லா வந்துருச்சு. இப்போ வந்து சீனி போடலாம், கருப்பு சீனி போடலாம். Saya masukkan gula perang 3 1/2 sudu besar ya. 3 1/2 sudu besar saya masukkan gula perang. கருப்பு சீனி வந்து 3 கரண்டி நான் போட்டுருக்கேன். அப்படி கருப்பு சீனி வேணாம்ன்றும் போது வெல்லம் கூட போடலாம். வெல்லம் அளந்து நீங்க பார்த்து பக்குவமா போட்டுக்கங்க. Kalau siapa tak suka gula perang tu, boleh masukkan gula merah ya. Gula merah yang warna hitam tu ya, ataupun gula kabung. Itu pun boleh. Manisan mengikut citra masing-masing lah. Ini saya masukkan gajus dengan kismis yang digoreng dengan minyak sapi tu. Tipe kismis gajus salatnya lah korang. Ya. Lagi satu kita boleh masukkan biji pelaga dengan
halia kering, ya, halia kering dengan biji pelaga ditumbuk, boleh masukkan juga. Dia mewangikan nasi ini, ya, nasi manis ini. Dia mewangikan nasi manis ni. Ambil anda elaichi powder anda ambil potong, ayelaka tool anda kondo potongno. Sukku gunyone tadi potong, bahasa marco. Ini anda ambil sami ki pongga bekerde, anda mari korang segala. Nah, ini anda sah perutuk, anda mari dah nasenjerkan. Simple ana, ponggal try panaga. Ni ya sudah siap ya. Dia memang macam ni. Lepas dia dah sejuk, dia akan menjadi keras. Dia nampak aja lembik macam ni. Selepas dah sejuk, dia akan menjadi keras. Ya. Okay, try ya semua. Terima kasih.